guys, welcome back to my channel. Okay semua, kenapa Aina kena buat hal dekat depan-depan TV depan ruang? So, yang pertama sebab lampu. Yang kedua sebab barang berat memang tak boleh nak angkat dan letak dekat tempat area yang Aina selalu buat video. Jadi, macam korang tahu Aina ada beli barang dekat Taobao. Ini adalah first shipment yang sampai. Dia ada dua. Sebab yang lagi second shipment tu barang tu lambat sikit. Tapi takpelah, tu nanti Aina akan buat video berasingan, okay? So hari ni kita akan tengok semua barang yang Aina beli daripada Taobao. Macam mana kualiti dia, so stay tune. So let's kita open up yang kecil dulu. Reh. Alright, kita buka yang kecil dulu, okay? Hello. Aina macam boleh baling-baling dia. Tapi Aina risau untuk baling sebab barang dalam ni adalah barang kaca. Cuma Aina tak tahu dekat mana satu yang dia letak barang kaca Aina. Jadi barang ni dia tulis 0.7 kg. Nampak tak? Memang ini pergi depan lagi. Bawa ke lebih depan ni, cantik tak? So, mari kita buka. Wow. Dah nampak dah. Wow. Sebab barang ni sampai-sampai terus kita kena bagi review tau dekat dalam dia orang punya website. Dia tak macam Shopee, dia agak renyah sikit lah nak hantar review apa semua. Aina harap barang ni condition dia elok, sebab kalau tak elok Aina tak tahu macam mana kita nak return. Dia tak macam Shopee kan. Tapi barang dia murah. Wow. Jadi wuuu, nampak dah. Oh my god. Wow. Kotak sebab salam ini hantar. Kotak ni boleh jadi cakap lah. Wow, weh, kualiti dia lain lah. Kualiti dia lain weh. Tengok ni. Tapi ini nak ambil lagi lunch dari before. Inilah baku mainan Aura sebenarnya. Wow, kualiti dia lain. Tangkai dia lebih tebal. Nampak tak? Kualiti dia lain, tangkai dia lebih tebal dari yang ada. Hello. Harga dia murah gila. Aina akan letak harga ni siap dah convert semua dekat tepi video. Sebab Aina tak boleh nak letak terlalu on point sangat lah kan. Susah sikit sebab benda ni kena convert. So Aina ada beli dua. So datang dah Aura punya bakul mainan. Oh sampai elok. Dekat dia ni ada jual bunga juga tau. Pokok-pokok. Pokok fake plant. So nanti boleh lah nak cuba beli. Okay. So Aina tak tepi ni. Nampak tak tepi ni dah. Kita buka yang besar ni dulu. Besar ni 6.9 kilo bersamaan 7 kilo. Okay, sebab dia 0.9. Barang ni diorang hantar kotak dekat kita punya sempadan. Lepas tu Malaysia yang balut pakai ni. Sebab dia nak buat jadi satu rumah. Kan kita kumpul-kumpul barang dekat satu tempat. Sebab ni kedai lain, sebab tu kotak asing-asing. Ni kedai lain, ni kedai lain, kedai lain, kedai lain. 4 kedai nak beli. Jadi diorang hantar dekat shipment. Oh bukan 4, 5. Haa, 5 kedai. Jadi diorang kumpulkan dekat kita punya border. Lepas tu kita dah bayar ship, baru diorang hantar. Jadi kalau korang yang pernah beli barang dekat Taobao, korang kata barang korang tak sampai sebab korang tak pergi check balik kat website. Dia bagi masa 30 hari. Korang kena pergi balik check kat website apa yang kita beli. Lepas tu dia akan hantar kat kita bil kita bayar shipment tu berapa. So bila dah bayar nanti barulah diorang hantarkan barang tu kat kita. Okay. So ini kotak yang kedua. Patut tak kalau Aina buka je semua kotak ni dulu? Kita buka dulu eh. Aina kena hati-hati sebab dalam ni ada kaca. Diorang tak hantar dalam bentuk parcel lah sebab kita kan order benda-benda yang perjalanan agak jauh. Diorang ni kadang kedai tak ada dalam Shopee. Memang dah tahu kau sahaja. Kata patutlah berat. Tapi benda ni tak balut, okay? Beli dekat Taobao, korang jangan beli, okay? Sebab dia berat. Tapi kalau korang borong banyak, untung. Ha, borong banyak, untung. Kalau tak borong satu macam Aina buat ni, tak payah membazir. Wow, macam korang nak buka restoran kan? Kaca. Wow, so nice. Okay, satu. Lagi-lagi. Wow. So yang ni Aina ambil dua. Tapi Aina rasa macam banyak. Nampak tak ada sampai dua. Nanti kita check. Kalau tak betul nanti kita cuba cari cara nak report. Kalau tak betul lah, tapi Aina rasa okey. Korang tengok packing dia. Packing dia very secure. Apa nampak tak? Tu. Wah, cantik kan? Haa, dekat Shopee ada jual guys. Kalau korang nak dapatkan, Aina. Okay, untuk barang-barang ni semua mana yang ada dekat Shopee juga, kalau korang teringin, Aina letak sekali link untuk Shopee. Okay, so nanti korang boleh beli kat Shopee. Kalau kata macam tak berani nak beli kat Taobao lah, takut termahal ke apa. Tapi barang-barang sini nak beli satu dua, beli kat Shopee.
Okey. Kita pergi ke kotak ini pula. Wah. Wow, ada lagi kat dalam tu. Okey. Okey, jap. Ni satu. Lepas tu dia ada letak macam polystyrene lagi. Bawah ni apa? Oh, ini ni lah palsu ke? Oh, ini. Guys, cantiknya. Ni kualiti dia lain. Ni lagi bagus kualiti dia. Ini murah, guys. Ini Aina dapat murah gila. Korang nampak Aina beli dua untuk letak makeup brush. Ini murah gila. Tapi kualiti dia lebih tebal. Lebih tebal daripada yang Aina pernah ada tu. Memang ni cantik lagi kualiti dia. Tapi tak tahulah berat ke tak. Total dia Aina tak sure berapa berat dia. Tapi wow, ini kualiti dia lain ni. Kualiti dia cantik gila ni. Harga pun memang murah banyak. Tapi kalau campur dengan shipment, Aina tak tahu macam mana. Nanti Aina cuba letak dekat tepi ni. Aina tulis lah sama ada berbaloi ke, apa problem ke. Okay, tapi kualiti dia cantik. Aina kena study nanti, tengok barang sampai dengan dia punya kualitas. Contoh, kata Indonesia. Yeay, ini untuk bathroom. Dah boleh keluar bilik air kita. Daddy, ini untuk bilik air kita. Cantik kan? Oh my god, murah. Ini murah weh. Nak beli yang IKEA punya mahal sangat, tak mampu. So kita beli dekat Taobao. Dekat Shopee dah tak jumpa. Tapi kalau Aina jumpa, Aina letak link. Okay. Wow, tadaa. Ini skincare storage nama dia. Okay. So, wah, dia pakai gam je. Serius lah, jatuh kot. So korang boleh lekat ni dekat dinding, pakai pelekat ni. Lepas tu korang je sangkut katanya. Tapi kalau kata tak okey, nanti gam ni kita kena olah lah. Gam kan? Kena olah guna skru ke, penyangkut ke, apa ke. Tapi yang ini kalau macam ni bagus lah. Kita boleh sangkut everywhere kita nak letak. Happy. Oh, wow, dia macam magnet. Wah, memang magnet. See? Cantik tak, bang? Dalam dia cantik. Haa, so korang buka pintu. Lepas tu korang boleh letak skincare korang dalam ni. Lepas tu dia ada drawer. Nampak? Drawer je drawer. Dia kecil sangat. Dia besar lagi dari muka Aina kan? Okay. So korang boleh letak skincare juga. Semula night cream ke apa ke. Ini untuk bilik air. Aina macam nak cuba buat dia bagi jadi makeover. Aina nak beli stiker cermin tau. Stiker cermin Aina nak lekat kat sini. Aina nak buat cermin kat sini. Aina nak tutup. Tak bagi nampak apa yang ada kat dalam. Tapi Aina tak tahulah sama ada menjadi ke tak idea Aina tu. Okay. Aina tak sure apa yang ada kat dalam ni. Ada letak polystyrene. Cantik polystyrene. Okay. Polystyrene macam ni. Aina dah lupa. Aina order masa 21 Oktober. Cepat kan dia sampai. Sekejap. Apa ni? Lupa lah. Aina rasa arsenic. Ya Allah, betul. Tengok macam dia secure. Aku beli barang Shopee pun tak macam ni tau. Patutlah shipping dia mahal. Dia cantik. Dia bungkus dia elok. Memang dia jamin sampai puas hati. Dan kualiti lagi. Lagi power. Ya Allah. Kualiti lagi cantik ni. Ini Aina beli untuk letak dekat meja Aina. Nak ganti yang Aina 360 tu sebab cepat habuk. So yang ini Aina nak gantikan dia drawer ni. Aina nak letak Aina punya macam toner ke apa ke kan. Sekejap dia pasang dia macam ni. Okay. Wow. Ha, ini dah dia. Dia punya kepala dia. Wow. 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 Good girl. I know you're gonna love this. I know it. See? Wow. Okay, korang nampak kan? Ini bukan tempat letak roti eh. Ya, tempat letak roti tak. Ini tempat letak barang makeup. Ha. Okay. So dia ada bagi kita manual how to pasang. So Aina rasa senang je pasang dia ni. Ha, senang je. Lepas, lepas ni kita punya barang dah tak berabuk lah. Kan yang 360 tu kan macam berabuk kan. So you got your drawer. Tadaa. Wow, super cool. Cool gila kan.
cantik kan? Cantik gila guys. Okay. So sekarang masanya untuk Aina nak review carpet dia. Aina rasa itu carpet tau. Tiba-tiba sampai buka carpet. Aina rasa itu memang carpet. Mana aku nak buka ni? Guys, tengok guys, serius tebal gila. Serius tebal kualiti TikTok guys, bagus guys. Besar dia, Aina tak ingat. Nanti kalau Aina buat house tour, korang akan nampak lah benda ni. Kalau dia bagus, okay? Bukan dia bagus, dia buat dekat satu tempat tu. Rumah ni dah terlalu banyak kapek buku dah. Okay guys, so itu saja daripada Aina untuk haul daripada Tapau. So korang kena tunggu the second part. Nanti barang tu sampai. Ada lagi dalam 4 barang Aina rasa. Tapi barang tu semua barang besar-besar juga. So korang kena tunggu yang second part tu. Ada carpet juga, tapi carpet tatami. Memang cantik gila, macam Jepun punya. So yeah, itu saja daripada Aina. Thank you so much for watching this video. And don't forget to give me the huge thumbs up if you like. And yeah, see you guys soon in my next video. Bye! Thank you.